Dah habis lihat keindahan Bandar Dahab, saya teruskan penjelajahan kira-kira 80 km timur laut ke sebuah bandar yang cukup klasik dan menawan. Sebuah bandar yang pandai saya, bila saya sampai je saya macam cantik. Inilah dia, Bandar Sharm El Sheikh, terletak 200 km daripada Saint Catherine yang kita pergi tu. Nak tahu tak apa yang menariknya yang ada dekat Bandar Sharm El Sheikh ni? Mesti nak tahu kan, saya pun nak tahu. Tapi saya tak tahu lagi sekarang ni. Yang saya tahu apa benda? Saya lapar aje sekarang ni. Jadi sebelum kita nak melihat apa yang ada dekat sini, kita isi perut dulu. Kita boleh share tu lah. Bandar yang berada di penghujung selatan Semenanjung Sinai yang telah menjadi pusat pentadbiran Gubernur Selatan Sinai yang merangkumi bandar-bandar persisiran pantai seperti Dahab dan Nuweibah serta kawasan pegunungan Saint Catherine dan Gunung Sinai. Sharm El Sheikh juga dikenali sebagai kota damai, merujuk kepada sebilangan besar persidangan damai antarabangsa yang telah diadakan di sini sejak ia wujud dari zaman kerajaan Ottomania lagi. Masjid ini walaupun nampak seperti masjid kuno, tapi ianya dibina bermula tahun 2011 dan arkitek yang mereka bentuk masjid ini, Fuad Taufik Hafiz, buat kerjanya secara percuma je. Dan kalau korang lihat bentuk dan rekaannya, dah boleh agak dah yang masjid ini bukan biasa-biasa. Ianya dibina mengikut rekaan Ottoman dengan kos pembinaannya mencecah 30 juta Egyptian pound, lebih kurang 850 ribu ringgit Malaysia. Okey. Sekarang ni saya nak pergi semayang. Nampak? Saya nak semayang dekat masjid ni. Besar kan? Inilah masjid yang dibina sebagai Masjid Sahabah. Dibina oleh tentera Mesir. Jadi dia punya reka bentuk dia yang kat sini macam rumah Aladdin kan? Daripada luar je dah cantik. Kat dalam macam mana lagi? Saya tak sabar nak tengok dia punya seni ni. Kan? Jom lah. Tunggu pergi. Dia duduk dulu sana. Sheikh ini dianggap penting bagi mengukuhkan bandar ini sebagai bandar pelancongan, dan menariknya masjid ini mempunyai sebuah pusat Islamik global dan juga perpustakaan yang memegang pelbagai buku penting dalam sejarah tamadun Islam dalam pelbagai bahasa. Masjid ini dibina di kawasan seluas 3,000 meter persegi dengan dua menara yang dibina setinggi 76 meter. Bumbung masjid ini juga dibina setinggi 36 meter dan ada lebih 36 tandas awam dan dapat menampung sekitar 3,000 pengunjung pada satu-satu masa. Dan kalau korang ingat imam dekat masjid ini biasa je, salah. Sebab imam masjid ini ada dua orang imam, seorang yang fasih berbahasa Inggeris dan seorang lagi fasih berbahasa Perancis. Thank you.
Alhamdulillah, saya baru lepas semayang dekat Masjid Sabah yang macam saya cakap macam Aladdin tadi tu. Jadi anda pun dah lihat macam mana rupa bentuk dekat dalam masjid, dia punya kecantikan seni-seni yang ada dekat dalam tu. Jadi selain daripada itu, kalau anda datang kat sini dekat Shah Malaysia ni, anda juga boleh apa orang kata, membeli belah, menghabiskan duit, melaburkan duit dekat sini. Sebab apa? Sebab kat sini ada banyak kedai. Kedai, ya, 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 ada banyak kedai. Anda boleh beli souvenir, anda boleh beli macam-macam lah dekat sini. Cuma, nah ini saya nak bagi tu sikit lah, pasal kat sini adalah tempat pelancongan. Jadi kalau tempat pelancongan ni, anda faham lah sendiri kan, dia punya harga tu agak mahal. Tapi macam biasa, kena pandai-pandai runding. Saya pun nak pergi runding. Yeah. Okay, Jumpakers, kalau korang jenis suka melancong dekat pusat bandar moden, saya cadangkan korang beristirahatlah dari bandar peranginan dan selami inti komisen yang lebih mantap di Shampol Market ni. Pemandangan kehidupan sehari-hari yang asli masih jelas kelihatan dengan para penjual meniaga produk segar dan rempah. Ada 1,001 jenis cenderamata yang boleh dibeli di sini, dari hiasan pasir kaca ke tekstil tradisional, ukiran kayu dan perhiasan. Tak nak membeli pun tak apa, sebab ada banyak jenis gerai makanan yang ada. Macam saya cakap tadi, dekat bandar Sharm El Sheikh ni ada banyak kedai, macam-macam kedai. Kalau Joe Packers datang dekat sini nak balik, nak beli, nak bawa balik dekat Malaysia ke, nak buat hiasan kat rumah, contoh macam ni. Tapi saya tak lah, saya nak beli nanti dekat ke tempat lain. Sebab apa? Sebab ya, ila liqa. Ya, nampak ila liqa tu pun maksud waalaikumsalam. Okey. Macam itulah kayanya. Kalau kita pergi, orang-orang kat sini akan ramah, akan tegur kita, akan tegur kita sebab dia nak suruh kita beli barang-barang dia. Tapi terpulang pada John Bakers. Kalau John Bakers rasa mampu, sebab kat sini macam saya cakap tadi, kawasan pelancongan. Jadi secara logiknya, kalau kawasan pelancongan ni harga dia agak mahal, dan kena pandai berunding. Kalau dapat setengah harga, John Bakers memang mulut manis. Tapi kalau tak dapat, nak buat macam mana? Sebab tu saya cakap saya nak beli kat tempat lain, sebab saya tahu dekat sini macam mana. Jadi selamat datang lah kalau nak datang kat sini, okey? Saya nak kongsikan satu fakta yang menarik pasal Sharm El Sheikh dengan Joe Packers. Kalau korang sampai dekat sini dan lihat sekeliling bandar ni, korang takkan jumpa pun bangunan pencakar langit. Sebab apa? Sebab undang-undang pengozonan alam sekitar yang dikuatkuasakan telah membataskan ketinggian bangunan di Sharm El Sheikh agar tidak mengaburkan keindahan alam sekitarnya.